Dia orang salah hati tadi. Biar orang. Kalau nak juga kalau nak di sini aja cepat nak kalau nak tu nak cuma. Ya bukan sih dah kumpai dah entah apa yang dia. Six. 62 1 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 만에 탄거 돌리 작긴 마 뭐. 왜? 탄거 없을 거 돌리 작긴 마. 미안해 만진 돌고나. 만진 남자. 만진 남자. 남파데. 아야 이랑 만찬데. 오늘 감자와 볼롱이요. 와 돌고 봤어 이. 탄 뭐? 잡고 또 거. 예스. Betapa mungkin yang langsung dari sini? Cagni, ar cagni mungkin yang akan terkena naik. Cagni mungkin nak mengucap cag tam, ar cagni nak naikkan apa? Hmm. Ya baik, tam untuk tam untuk tujuh jam tu. Hmm. Oh je, tam buat tu mana? Yang tisingan dah sih tidak naikkan. Cut bunga beri, bunga beri ni. Amanah, bunga bunga. Hmm. Anjing. Mana cokina mo? Gambar tak gampan sahaja mana tolong na. Kenapa lo semua kat mana kijen ini gambar mo? Yo, tiba dah si pun kata cum kijir saya serang gana bolong beliau. Sani, salin ni lah. Salin ni. Katanya tahu? Gambar ni pura kata apa? Kata apa? Minjulu, minjulu kata apa? Sotok, sotci tok nak kata apa? An, kak? Mandirang kon? Wah, kubol, macam ni. Haidol ni mandirang kata rey, Mijal? Oh, Haidol ni gobol mang. Gobol mang. Gobol untuk Haidol ni mandirang kata rey, kipa? Haa, dia tu waktu mau naik kan. Tak, aku mau kat sana mau. Gobol mang Haidol, Haidol ni waktu tinggal. Hmm, Haidol ni waktu tinggal paham, Masya. Kulat cibri. Kulat cibku. Kulat cibri, Mijal. Oh, kulat cibku. Kulat cibku. Kipa. 39. Hmm. Ya, orang yang ada. Hai siapa tu? Siapa kamu?